Ini dua bentar sih. Mana ya, Paris? Ada jilat. Oh, ini jingsum di uang tah. Wah, kol. Tak. Ini dua bentar sih. Mana ya, Paris? Ada jilat. Oh, ini jingsum di uang tah. Nago. Terus lau. Turut. Dapat ke bawah. Tahu kita. Di rumah kita. Saya dah, saya dah. Bisa. Dong. Oh. Tak. Hongun lah kata nak buat. Bisa. Bisa lah kau. Turut. Duharan ni no? Duharan. Nak dia? Kau tu tengah buat lah. Kena kita nak jaga jendela kena nak jual sandi tarik. Kena? Di kena. Terai. Di mak kita. Terai. Sandi tarik nak dia. Patut. Oi. Nak tak? Sampai dah kok. Thank you.
Antis butang ako eh. Yes. Uy, ah. Kuat huruf lara. Tau it. Tengah dong. Laro ano. Awas.